Baik, so hari ni aku nak review perfume daripada Dolce & Gabbana L'Imperatrice ini. Okay, yang pertamanya aku dah lama tau nak bawa perfume ni, tapi sebabkan dia nak bau tapi tak terasa pun nak beli, faham tak? So mengharapkan ada kawan-kawan yang ada perfume ni lah. Tapi nampak gayanya aku tak jumpa lagi siapa-siapa yang ada perfume ni. Jadi aku buat keputusan untuk belilah daripada Fragrance X. Murah gila. Berapa harga dia? Ni NIB 100ml 90. Ada bau dah siut. Jadi apa yang sebabkan aku nak beli perfume Dolce & Gabbana L'Imperatrice? Ada bau dah tu. L'Imperatrice ni sebab dia macam ada bau watermelon. Watermelon ni apa? Watermelon. Tembikar. Ada bau tembikar. Jadi aku teringin nak tahulah macam mana perfume kalau bau tembikar. So ni botol dia. Nampak? Lumayan. Cantik. Yeah. Nampak. Dia ketuk kotak dia simple saja, tak ada apa-apa putih yang ada tulisan hitam. Tapi dia punya botol dia nampak kemeh cantik. Dia kita nak bau. Aku bau teh tau, aku tak tahu lah. Orang cakap bau tembikar. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi aku tak rasa lagi bau tembikar. Aku lebih kepada bau teh tau tak. Dia dah dry down sikit. Bau masuk sikit, lebih bau fruity tu tau. Bau tembikar tu ada, tapi tak sangat lah. Tapi ni bau apa lah, sedap lah bau teh. Ada sesiapa yang minat bau fruity, ada bau tembikar sikit, bau teh sikit, akan suka perfume ni. L'Imperatrice. Susah lah, siapa-siapa saja nak sebut perfume ni. Dolce & Gabbana L'Imperatrice. Siapa lagi yang suka perfume ni, komen kat bawah. Hey.